ada jawatan kuasa ditubuhkan dan selepas itu akan dibawa ke kabinet. Boleh dapatkan time frame UEC. Yang keduanya, sementara kajian dibuat, kerajaan terdahulu telah memberi peluang kepada pelajar-pelajar UEC. Apabila pelajar-pelajar ini ada SPM, kredit bahasa Malaysia dan lulus sejarah, mereka boleh dibawa masuk ke IPGM untuk mendapat ijazah. Dan ada sudah graduan daripada IPGM yang ijazah dalam bahasa Mandarin dan ditempatkan di sekolah-sekolah rendah SRJKC. Jadi itu dibuat oleh kerajaan terdahulu, walaupun Yang Mohamad kata kerajaan dulu tak buat apa-apa. Itu telah dilakukan dahulu dan sekarang ni continue. Bila kerajaan baru dia ambil alih, adakah program itu diberhentikan ataupun nak tunggu dulu kajian? Yang saya dimaklumkan, mengikut laporan, dikatakan kajian ini akan mengambil masa 4 tahun. UEC ambil kajian masa 4 tahun baru nak diumumkan. Soalan-soalan. Jadi soalan dia, adakah nak tunggu pilihan raya sekali lagi baru nak umum UEC ataupun apa nak dibuat? Kalau itu, maknanya samalah juga dengan manifesto-manifesto yang lain yang tak boleh dibuat, Yang Mohamad. Jadi banyak dah yang dibuat macam tu. Soalannya itulah saya nak tanya. Okay. Terima kasih. Yang Mohamad Menteri. Okey, terima kasih Doktor. Saya menghargai simpati Badan Terap terhadap nasib saya yang telah dikotorkan image oleh penyokong-penyokong BN sendiri. Walau bagaimanapun, saya bersimpati lagi dengan Badan Terap kerana isu Jepak di Sarawak, kerana direct nego yang telah dilakukan oleh Padang Terap yang telah menyebabkan banyak sekolah-sekolah di Sarawak bergelap dan kami terpaksa membantu mereka. Yang keduanya, berkaitan dengan 4 tahun untuk iktiraf, inilah kualiti MPBN. Mereka hanya baca headline dan tidak baca isi kandungan berita tersebut. Apa yang dilakukan sebelum ini, status quo berkaitan dengan lepasan UEC itu kita teruskan. Persoalan yang kita timbul ialah pengiktirafan UEC untuk kemasukan ke universiti. Dan ini bukan hanya janji Pakatan Harapan tetapi juga janji Datuk Seri Najib di dalam kempen dan dalam manifesto BN sendiri. Malangnya mereka lontarkan di satu pihak dan di satu pihak lain mereka kecam bila kita lakukan usaha. Inilah masalah BN. Dan bagi berkaitan dengan usaha pengkajian time frame, pada tahun 2019 kajian daripada jawatankuasa ini akan dapat dibawa laporannya kepada kami dan kami akan bawa kepada kabinet untuk memutuskannya. Terima kasih. Terima kasih. Saya jemput Kluang. Sila. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Sebelum saya tanya soalan tambahan saya rasa peliklah kerana dalam sesi parlimen yang lepas tu Padang Terap sendiri yang menyoalkan apabila menteri setuju untuk itirafkan UEC, beliau yang tanya banyak soalan tentang usaha Kerajaan Pakatan Harapan. Ini memang pelik. Itu saya nak tahu, Kerajaan Pakatan Harapan sekarang nak mengiktirafkan UEC, tetapi di kalangan rakyat kita dapat bahawa masih ramai orang yang tidak faham ataupun salah faham terhadap UEC, sistem UEC ini. Dan lebih ramai orang mereka salah faham kerana dapat maklumat tu daripada surat khabar-surat khabar dikawalkan oleh pihak tertentu. Menteri boleh ambil langkah ataupun terangkan langkah-langkah yang telah diambil ataupun pakar diambil untuk mencapai persefahaman terhadap peperiksaan UEC ini dan mengelakkan salah faham dalam kalangan rakyat. Terima kasih. Sebelum Menteri jawab, saya difahamkan Yang Mohamad Kluang adalah pelajar lepasan UEC. Sila, Yang Mohamad Menteri. Okey, terima kasih Yang Dipertua. Yang Mohamad Kluang, benar. Apabila kita melakukan pengkajian dan pertemuan dengan pemegang taruh penguat taruh kita, terdapat banyak salah tanggap sama ada daripada pihak yang inginkan UEC diiktiraf terhadap pihak yang menentang dan juga daripada pihak yang kritikal terhadap UEC.
Ini timbul kerana tiadanya usaha libat urus, tiadanya unsur engagement selama ini daripada semua pihak untuk memahami satu sama lain. Jadi sebagai kerajaan yang bertanggungjawab, kita melihat perlunya usaha libat urus ini diusahakan dan bermula daripada hari ini juga. Sebab itu kita ucapkan tahniah. Contohnya kepada DBP, kepada UPM dan juga 11 NGO-NGO berkaitan pendidikan Cina yang baru-baru ini telah melakukan satu program libat urus dengan mengadakan konvensyen berkaitan pemartabatan Bahasa Melayu di SJKC-SJKC. Dan selepas ini pun, kita dapati DBP akan bekerjasama dengan Don Jong untuk melakukan program-program bersama. Ini merupakan sebahagian daripada usaha kita untuk mempertemukan semua pihak agar semua pihak dapat bercakap dengan penuh ketelusan, dengan penuh accountability untuk mencapai satu konsensus dalam membuat satu keputusan dasar berkaitan dengan pendidikan negara. Begitu juga di pihak kementerian, kita menggalakkan YB Keluang untuk sekolah-sekolah SJKC, SJKT, sekolah kebangsaan, sekolah agama, sekolah tahfiz untuk melakukan banyak program bersama. Malaysia Baharu inginkan rakyat terlibat bersama tanpa prejudis, dengan penuh love, dengan izin, kasih sayang. Kedua, dengan penuh happiness, kegembiraan. Dan ketiga, dengan penuh mutual respect, saling hormat menghormati. Dan ini perlu bermula di sekolah. Maka di pihak sekolah, di pihak daerah-daerah, di pihak negeri, kita menggalakkan lebih banyak program libat urus, aktiviti bersama oleh sekolah-sekolah. SJKC bersama sekolah agama, SJKT bersama sekolah tahfiz, sekolah kebangsaan bersama sekolah orang asli. Dan ini kita akan cuba libatkan juga pihak-pihak awam, pihak-pihak yayasan dan semua yang ingin melihat Malaysia yang lebih harmoni, bersatu padu untuk membantu. Dan masa depan Malaysia di tangan kita bersama. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Speaker. Tuan minta Oscar Lin Chai Yu. Sibu. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Soalan saya nombor 5. Yang Bapak Menteri, sila. Terima kasih pada Yang Berhormat Sibu atas soalan ini. Tuan Yang di-Pertua, pertanyaan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Sibu mohon dijawab sekali dengan soalan-soalan yang berikut. Yaitu soalan nombor 39, YB Kota Marudu pada 30 hari bulan Oktober ini. Soalan 47, YB Batang Sadong pada 1 hari bulan ini. Soalan nombor 19 oleh Yang Berhormat Kinan Batangan pada 12 hari bulan November ini. Soalan 22, Yang Berhormat Kota Kinabalu pada 12 hari bulan November ini. Soalan nombor 7 oleh Yang Berhormat Julau pada 14 November ini. Yang Berhormat Petra Jaya nombor 36 pada 15 hari bulan November ini. Nombor 41 Yang Berhormat Puncak Borneo pada 21 hari bulan November ini. Soalan nombor 1 Yang Berhormat Sungai Petani pada 26 hari bulan November ini. Soalan nombor 24 Yang Berhormat Beaufort pada 29 November ini. Nombor 31 Yang Berhormat Kota Marudu juga pada 29 hari bulan November. Dan juga Yang Berhormat Kapit nombor 25 3 Disember tahun ini. Nombor 37 Yang Berhormat Batang Lupal pada 30 hari bulan Disember. Soalan 38 Yang Berhormat Beruran pada 11 hari bulan Disember. Dan juga soalan bertulis nombor 5 oleh Yang Berhormat Kudat, soalan bertulis nombor 92 oleh Yang Berhormat Lanang, dan juga soalan bertulis nombor 190 oleh Yang Berhormat Pasir Gudang. Terima kasih kepada semua ahli-ahli Yang Berhormat yang telah bertanya soalan mengenai Malaysian Agreement 1963 ini. Dan begitu ramai sekali Tuan Yang di-Pertua, ini menunjukkan kepentingan perkara ini dan juga kerelevansi perkara ini dalam konteks era Malaysia yang baru ini. Seperti ahli-ahli Yang Berhormat sedia maklum, pada hari Malaysia pada 16-17 September tahun ini, Yang Berhormat Perdana Menteri Malaysia Tun Dr. Mahathir Mohamad telah mengumumkan bahawa Sabah, Sarawak dan juga Persekutuan Tanah Melayu adalah rakan kongsi sama rata seperti yang termaktub dalam Malaysian Agreement 1963. Susulan daripada itu, pada 10 hari bulan Oktober,
Jemaah Menteri telah meluluskan jawatan kuasa khas Kabinet yang dipengerusi oleh Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir sendiri, dan juga dengan keahlian daripada Yang Amat Berhormat Dato' Sri Haji Muhammad Syafi bin Haji Abdal, Ketua Menteri Sabah, Yang Amat Berhormat Dato' Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zuhari bin Tun Dato' Abang Haji Openg, Ketua Menteri Sarawak. Dianggotai juga saya sendiri sebagai Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Yang Berhormat Tuan Lim Guan Seng, Menteri Kewangan, Yang Berhormat Dato' Sri Muhammad Azmin Ali, Menteri Hal Ehwal Ekonomi, Yang Berhormat Tuan Gobind Singh Gyo, yang merupakan Menteri Komunikasi dan juga Multimedia, Yang Berhormat Dato' Saifuddin Abdullah, Menteri Luar Negara, Yang Berhormat Tuan Barubian, Menteri Kerja Raya, Yang Berhormat Tuan Darrell Raking, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Yang Berhormat Tuan Anthony Lok, Menteri Pengangkutan. Yang Berbahagia Dato' Sri Dr. Ismail bin Bakal, merupakan Ketua Setiausaha Negara. Yang Amat Arif-Arif Dato' David Wong, dakwa yang merupakan Hakim Besar Sabah dan Sarawak. Yang Berusaha Tuan Tommy Thomas, yang merupakan Peguam Negara. Yang Berbahagia Profesor Emeritus Dato' Dr. Syed Salim Faruqi, yang merupakan Profesor Undang-Undang Universiti Belia. Yang Berbahagia Dato' Talat Mahmud Abdul Rashid, yang merupakan Peguam Besar Sarawak. Dan juga Yang Berbahagia Dato' Sri Alwi bin Haji Ibrahim. Kita bapa Yang Berbahagia Rose Padin, yang merupakan Peguam Besar Sarawak. Seperti yang hari Bapak sedia maklum, jawatan kuasa ini selain daripada jawatan kuasa khas Kabinet, juga ditubuh ialah jawatan kuasa teknikal yang dipengerusikan bersama saya dan juga Yang Berbahagia Peguam Negara. Untuk maklumat Yang Berhormat, perkembangan terkini iaitu satu task force telah pun ditubuhkan, dan ini telah pun disetujui oleh Jemaah Menteri bahawa task force yang diurussetiakan oleh bahagian hal ehwal undang-undang ini akan disertai oleh semua pegawai-pegawai daripada berbagai agensi kerajaan daripada Sabah, Sarawak juga, untuk jangka masa 6 bulan. Bahagian hal ehwal undang-undang telah mengadakan 2 mesyuarat bersama pihak kepentingan termasuk wakil-wakil daripada Sabah dan Sarawak serta agensi-agensi kerajaan seperti Jabatan Peguam Negara, Unit Perancangan Ekonomi, Kementerian Kewangan dan juga Jabatan Perkhidmatan Awam berkenaan senarai-senarai isu yang dikenal pasti sebelum ini. Memandangkan mesyuarat pertama jawatan kuasa khas Kabinet iaitu jawatan kuasa pemandu akan diadakan dalam masa yang terdekat, 1 mesyuarat pre-council akan diadakan pada 1 hari bulan November ini sebagai persediaan menghadapi mesyuarat jawatan kuasa khas Kabinet pemandu tersebut. Selain daripada itu, bahagian hal ehwal undang-undang juga telah mengadakan perjumpaan dengan Jabatan Perkhidmatan Awam berkenaan penempatan pegawai-pegawai dalam task force yang telah dipersetujui oleh Jemaah Menteri. Penempatan pegawai-pegawai ini dijangka akan dilaksanakan dalam masa yang terdekat, memandangkan jawatan kuasa khas Kabinet ini diberi hanya 6 bulan untuk melaksanakan penyemakan kepada Perjanjian Malaysia 1963. Sekian Tuan Ketua.